Bukit Jalil, Bukit Jalil. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gang. Hari ni Piala Malaysia. Final Piala Malaysia JDT Terengganu. Korang nak ke stadium ke? Nak tengok apa? Ke stadium? Nak tengok bola ke? Nak tengok rumput? Aku rasa aku tengok gambar rumput tu pun macam kuih lah. Kuih seri muka eh. Final Piala Malaysia Terengganu bertemu JDT. Aku on the way ke stadium. Tapi aku tak naik kereta lah. Aku parking dekat LRT. So ke Bukit Jalil naik LRT. So apa prediction korang? Terengganu semalam pengendali Tony Terengganu Tony Slough, dia ada bagi hit parking bus malam ni. So pada aku ada dua sebab lah. Kemungkinan pasal dia dia meletakkan Terengganu sebagai underdog eh. Dia bagi hint lah untuk parking bus, tapi tu just cakap dekat media sosial media apa sidang media semalam. Satu lagi kemungkinan juga dia nampak kondisi padang eh, rumput kat Bukit Jalil kali ni agak teruk eh. Bukan sikit-sikit pun teruk jugalah. Kemungkinan juga JDT pun tak terlampau push sebab masing-masing pun jaga kaki. Banyakannya player JDT ni main dengan Harimau Malaya. Player Harimau Malaya ni daripada JDT. So kalau lah diorang malam ni diorang main push kau-kau sampai ada yang cedera disebabkan rumput, agak sukar jugalah harapan Harimau Malaya dekat Piala Asia. Kalau kebanyakan key player Harimau Malaya ni cedera disebabkan game malam ni. So aku rasa kedua-dua tim malam ni bermain agak berhati-hati disebabkan kondisi padang. So harap yang terbaik lah untuk dua-dua pasukan malam ni. Prediction. Okay, apa prediction korang? Apa prediction korang? Aku predict eh. Sebenarnya aku tak nak benda ni. Kalau boleh 90 minit habis. Tapi kemungkinan lah. Aku rasa kemungkinan 0-0 sampai penalti. Sebab apa? Salah satunya sebab rumput lah. Bila sebab rumput jadi macam ni, kedua-dua pasukan main berhati-hati dan kurang menyerang. Aku rasa, aku predict macam tu lah. Okay geng, kita jumpa lagi geng. Assalamualaikum. Malam ni kita tengok rumput. Ciao. Oi, jam panjang eh.
champion.